Okey, muqaddimah daripada penyusun kitab ini iaitu almarhum Tuan Guru Syekh Ahmad Fahmi bin Zamzam rahimahullah ta'ala. Sudah lebih dari 1400 tahun kita ditinggalkan oleh junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan alhamdulillah sampai ke hari ini kita masih dapat merasakan nikmat iman dan Islam yang merupakan buah dari perjuangan dan kegigihan yang terus menerus dari para ulama dalam memikul tugas yang telah diwariskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 1400 tahun yang lalu. Sekarang tahun berapa? 1444 Hijrah. Nikmat paling besar yang kita terima sekarang apa dia? Nikmat iman dan Islam. Hari ini kita boleh hidup beragama. Allah, alhamdulillah. Baik kan? Luar biasa. Kira ada terima. Tapi mereka dalam apa? Sementara orang bagi kita boleh kasih pancar, okey. Jadi bermakna kita sekarang 1444. Besar nikmat hasil perjuangan para rasul dahulu, yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah menyempurnakan Islam itu, dan sampai sekarang kita menikmatinya, alhamdulillah. Kita dapat menikmati, alhamdulillah, kita sebagai seorang Islam berpayung dengan agama kita, yaitu agama Islam. Hidup kita masih, orang kata, hidup secara beragama, alhamdulillah. Hari ini kita boleh bawa anak-anak datang surau, kita sendiri datang ke surau, boleh duduk dalam majlis ilmu. Semuanya ini adalah nikmat yang Nabi perjuangkan masa dulu, maka hari ini kita dapat rasanya. Para sahabat, tabi'in, tabi'ut tabi'in, dan alim ulama silih berganti memikul tugas sebagai pewaris Nabi. Mereka sentiasa aktif di dalam tugas dan tidak mengenal titik akhir di dalam perjuangan. Siapa pewaris Nabi? Pewaris Nabi ulama. Al-ulama warathatul anbiya. Ulama adalah pewaris Nabi. Ini Nabi sebut. Kita tidak hidup yang Nabi duduk depan kita. Tak hidup zaman itu Nabi duduk depan kita, tak. Tapi Nabi bagi tahu ulama adalah pewaris aku. Jadi apapun hidup kita, ada masalah berkaitan dengan kehidupan kita sebagai seorang Islam, maka tempat rujuk kita para alim ulama. Yang alim ulama ini juga merujuk Quran dan Sunnah. Kita tak mampu untuk terus merujuk kepada Quran dan Sunnah, tapi kita ada orang yang mahir di dalam merujuk Quran dan Sunnah. Siapa dia? Para alim ulama kita. Alim ulama sungguhlah, bukan yang ciplak ni. Sekarang ni macam-macam. Ustaz. Ustaz ada juga macam-macam ustaz. Ada juga ustaz yang baru mau ustaz. Ada juga ustaz yang jadi-jadian pun ada juga. Dia itulah, dalam hal-hal agama ni kena rujuk kepada mereka yang betul-betul berautoriti, yang betul-betul kata dia itu sebagai ahli agama, maka kita kena rujuk itu. Kita sekarang ni kadang nampak dia berketerampilan macam ustaz, panggil ustaz. Ustaz. Maka bukan ustaz pun.
Macam dululah, kalau kita di Sabah, orang balik dari haji mesti pakai kopiah putih, betul tak? Kalau tak pakai kopiah kena marah. Kalau dia sudah balik dari haji, kenapa kau tak pakai kopiah? Orang dulu lah, pemahaman dulu. Bahkan tak boleh. Kopiah putih itu bukan syarat kau sebagai haji, tapi dulu syarat lambang orang sudah pergi haji itu pakai kopiah. Itu haji. Apik Cina pun tahu. Dia pun tahu bila pakai kopiah ni pergi haji. Sampai sekarang pun kalau pakai kopiah ni pergi haji. Kita pun belum pergi haji lagi. Pagi haji. Itu dia punya syiar dulu. Orang pergi haji tu gitu. Kan? Walaupun sudah balik daripada haji tu, kopiah tak tinggal. Biar pakai seluar pendek. Kopiah tak tinggal, tapi pakai seluar pendek. Itu macam-macam kan. Itu dia punya syiar. Macam hari ini kalau orang berkopiah, berapa ada orang berkopiah. Bahkan dulu jubah orang rasa pelik pakai. Tapi sekarang sudah menjadi pakaian biasa kita. Dan menunjukkan pada zaman kita ni kadang-kadang kita pun sudah keliru. Ustaz ni yang mana betul-betul? Ini situasi ni keadaan keliru begini. Ini ada disebut dalam hadis ni. Hadis yang keberapa? Wallahu a'lam. Bila mau sampai? Wallahu a'lam. Kan? Pas bulan sekali kan? Kan? Jadi nak cerita, Nabi sebut akhir zaman pewaris aku adalah para alim ulama. Itu menjadi petunjuk kita. Itulah kita kalau sayang pada Nabi, jangan jauh daripada ulama. Jangan jauh pada ulama. Apa masalah kita? Minta nasihat para ulama. Itulah tuan, kalau ulama datang, kita disapah ni syukur. Ulama tu ni datang ke Sabah ni, keke lagi. Kita kalau susah pun bertemu dengan dia, tapi usahalah juga menghadiri majlis dia. Duduklah walaupun seketika. Bahkan kalau orang tahu kelebihannya macam mana tu, kadang-kadang bila ulama datang, maka kita sendiri pun ada masa minta nasihat. Syekh, tolong nasihat. Ustaz, tolong nasihat. Minta didoakan dan minta nasihat. Jadi kita tak jumpa Nabi, tapi para sahabat menunjukkan bahawa bila jumpa Nabi, minta nasihat, minta didoakan. Kita bila jumpa ulama pun begitu juga, minta nasihat, minta didoakan. Ini selfie banget. Bukan saya selfie itu kan. Boleh selfie, tapi apa yang patut kita buat patutlah kan. Mereka sentiasa aktif di dalam tugas dan tidak mengenal titik akhir dalam perjuangan ulama. Kita tonton. Tu saya pun kita tengoklah. Jangan tengok jauh-jauh. Pengarang kitab sendiri pun. Allah sepanjang hidup dia punya bulanan tu, dia punya rutin bulanan. Dia mulai di Kedah. Ilmu ni sebar ilmu. Sekitar utara, Pening, Perak apa semua, turun ke KL apa semua, dia akan terbang pergi ke Kalimantan di Banjar, masjidnya Al-Manjar, orang-orang Banjar. Buat pengajian ilmu, dia terbang melalui Tawau lah masuk Kalimantan, Tawau. Itu rutinnya. Sampai dia kembali ke Malaysia semula, ujung pun terbang. Untuk apa? Ilmu. Tak pernah. Itu kadang-kadang kalau macam kami yang muda-muda ni lah, jangan mengaku muda walaupun dah tua lah. Penat ni kan, penat, betul. Setiap malam kuliah, ceramah apa semua. Penat. Tapi kalau kita tengok para alim ulama kita dengan umur orang yang jauh lebih tua daripada kita, Allah, malu. Kita ni main hutatan, paling jauh pun papan.
Ani saya lah dimasuk. Ni orang tu merentasi negara. Itu baru cerita satu ulama. Itu yang luar-luar, Syekh Habib Omar, yang merentasi seluruh dunia pergi jumpa orang dakwah. Subhanallah. Umur lebih tua pada kita, tapi luar biasa. Itu kesungguhan para alim ulama untuk apa? Bawa Islam, sebar ilmu. Sahibul Sahwah, mufti kita punya sahabat. Allah, saya bersul malu kena malu. Dia tahu malam dia pergi mana malam ni, merata. Bukan cerita di daerahnya itu, dia sahabat pergi tahu. Kata bila masa dia lihat. Bila masa dia dah. Itulah sifat ulama yang tak kalau penat pun gagah hidup. Itu kadang-kadang kita nampak satu video kan yang dikongsikan syekh-syekh di mana di Indonesia, dia pimpin majlis tausiah. Dia tengah duduk macam ini. Dia cerita bab la ilaha illallah. Mula sebelum pulang, mari kita sama-sama la ilaha illallah. Apa disebut pop? Meninggal. Alhamdulillah, mananya sampai akhir hayat mereka ini tidak jemu untuk menyampaikan isyarat Islam. Cakap ni penat tuan, penat. Cakap begini penat. Nak tahu penat tak penat, itulah kadang-kadang orang meraihkan para penceramah ni dengan makanan sedap-sedap tau. Dan kalau kita tengok, kita pernah tengok, kita bawa syekh-syekh kita, kemudian kita jamu lepas dia ceramah, lepas dia orang selera orang makan. Saya tahu selera nampak. Fikirlah kenapa bila kita berkecimpung macam menyampaikan ceramah sesuatu, lepas ceramah tu, betul juga, memang betul selera makan. Itu kadang-kadang apapun dijamu, pantang ditolak. Kan? Itulah kita ada cerita di ulama kita ni dakwah, dia jalan tak penat. Maka dengan semangat inilah Islam sampai ke negara kita. Dan sampai hari ini umat Islam merupakan 1/5 dari penduduk dunia yang jumlahnya lebih dari 5.000 juta jiwa. Sementara negara kita Malaysia yang tercinta ini merupakan negara yang majoritinya penduduknya adalah beragama Islam. Ulama-ulama dulu, kita boleh mengecapi Islam sekarang ni. Ulama dulu, Sabah contohnya, cuba cari sejarah perkembangan Islam di Sabah. Dulu punya orang, ulama pun sampai. Ada sejarah dia. Dan kenapa kita pukul ulama datang dakwah sampai peringkat atasan, sampai peringkat kuasa pemerintahan, dan ada enactment yang memegang sungguh bahwasanya menyebut Islam agama rasmi di negeri kita. Dia sampai begitu. Kenapa sampai begitu? Sebab ada ulama-ulama yang memperjuangkan sehingga pemerintah kita meletakkan satu enactment penting apa? Undang-undang negeri kita. Dia ikat itu dari segi siasat politiknya, ikat Islam itu kukuh di mana negeri kita. Walaupun dari masa ke semasa umat Islam sering ditimpa malapetaka dan mereka menghadapi bermacam-macam ujian, namun dengan limpah kurnia dan kasih sayang Allah Ta'ala, mereka masih wujud dan masih lagi mempunyai nilai-nilai agama dalam kehidupan. Walaupun kita mengakui adanya kekurangan di sana sini, tetap diuji kita. Tapi walau dalam ujian, Islam tetap subur. Kalau ada masalah, saya tak pasti, kita mungkin berasal daripada kampung yang berlainan. Kalau saya dari Beluran. Dan kalau kita masuk pun di perkampungan, pedalaman, baru
baru kita akan rasa nikmat Islam ini macam mana. Kita pernah masuk ke kampung-kampung pedalaman. Masuk tu pun kena naik bot. Sungainya pun, siapa pernah pergi ke Pangalungan, Nabawan? Saya sebab boleh sampai di sana tu ada satu kampung, sebab penentuan arah kiblat saya. Itu kerja kami. Sebab itu sahaja. Maka mohon untuk menentukan arah kiblat di kampung tu ada NGO nak buat surau. Kita pun pergilah. Ingatkan dekat. Dibawa masuk hutan, dirinya pula di bawah kaum, jalan sempit. Ya betul ini. Pergi sampai pangkalan dia. Sampai pangkalan, Ustaz belum sampai lagi ni ya. Kita mau naik bot lagi. Nah, perahu tu. Kalau tengok sungai Pengalungan tu, bukan sungai tenang. Yang laju airnya tu. Mungkin boleh sampai kan, pernah sampai sana. Botnya tu bukan besar, kecil, lebar begitu sikit. Jaket keselamatan mana ada kampung. Tengok kawan sebelah. Macam mana? Jalan ni. Tapi orang musuh dia jauh. Bila kami naik saja, subhanallah. Tapi di mana dia bawa? Saya sudah. Risau ya. Sampai kampung tu, kita tidak sangka, ya Allah, ada orang Islam di sini. Ada orang Islam di sini tu. Subhanallah. Jauh begitu. Maknanya cahaya Islam tu sampai di sana. Itu baru situ mungkin ada lagi yang ke dalam. Kita cerita kawan-kawan kita yang NGO masuk ke dalam. Berjam-jam. Oh ya Allah, itu dah kata nikmat Islam itu. Kita syukur alhamdulillah. Kan susah-susah kita pun jam. Jam dari cecek nak datang ke sini. Jam. Itu alhamdulillah jam je lah. Kan kita tak menghadapi seperti mana di tempat-tempat lain. Ujian bagi orang Islam. Palestin contohnya. Dari dulu sampai sekarang. Di Palestin dari dulu sampai sekarang keadaannya yang begitu. Namun kalau logik akal kita kan, Israel itulah dengan bantuan. Israel itu negara haram itu bukan negara orang, itu negara Palestin. Israel ini dengan bantuan Amerika, sekutu-sekutu. Kalau ikut logik kita lah, Palestin tidak besar itu, sikit je itu. Berpuluh-puluh tahun pun tak dapat menghancurkan orang Islam di sana. Kenapa? Janji Allah, Islam tidak akan, cahaya Islam tidak akan dapat dipadamkan. Sempurna disempurnakan oleh Allah Ta'ala. Kan? Bahkan pasti ada, dalam hadis sebutkan, pasti ada satu golongan, satu kelompok yang akan bangkit mempertahankan Islam. Antaranya Palestin. Di mana lagi? Di Malaysia contohnya. Orang menghancurkan Islam, pasti ada orang akan bangun untuk mempertahankan Islam. Pasti ada. Siapa dia? Kalau kita tak mau, orang lain akan buat. Itu disebut amar ma'ruf nahi munkar. Seru kepada orang kema'rufan, benda baik dan cegah kelompok ni yang Allah sebut dalam Quran sebagai apa? Kuntum khaira ummah, sebaik-baik umat. Siapa dia? Yang buat kerja tu. Kau tak buat kerja tu, orang lain buat, rugilah kita. Tak mendapat pengiktirafan sebagai sebaik-baik umat. Itulah kadang-kadang orang yang memahami Islam dia berubah-ubah dalam amar ma'ruf nahi munkar. Okay. Seterusnya, Al-Quran dan hadis adalah pusaka yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW bagi umatnya. Mereka tidak akan sesat dan lenyap dari permukaan bumi ini selama masih berpegang teguh kepada kedua-duanya. Al-Quran dan hadis adalah pegangan yang tidak luntur dan sumber segala kekuatan
serta keterangan yang lengkap dan jelas tentang identiti Islam itu sendiri. Dua perkara ini jangan tinggal. Nabi jamin. Nabi kata, kalau kamu berpegang sungguh-sungguh dengan Al-Quran dan Sunnah, jaminan Nabi, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Musuh Islam, dia nak melemahkan kita dengan cara menjauhkan kita dua perkara, Quran dan Sunnah. Dengan cara bagaimana? Kita akan dilalaikan. Janganlah kamu pergi belajar Quran. Lalai kita dengan apa? Hiburan. Hari ini orang boleh hafal. Kalau Mobile Legend tu kan, boleh hafal. Oh, ini kamu begini tambah. Dia boleh khatam yang itu. Otak tu kau tak cerdik. Macam juga kalau PUBG kan, PUBG tak famous sekarang kan. Mobile Legend lah. Kalau ada anak muda, dia boleh hafal. Disebabkan dengan itu, tiada masanya untuk belajar Quran. Tak ada masalah, tuan. Akhir sekali jauh daripada Quran, lemah kita. Memang lemah. Dan umat Islam menjadi rosak kalau ramai yang begitu. Sama juga, bukan setakat itu tu barangkali Mobile Legend bukan anak muda saja, orang tua pun main juga kan. Sibuk kita hari ini mencari rezeki. Keluar pagi, balik petang, sampai tiada masa kita nak baca Quran, belajar Quran. Tak ada masa. Kenapa? Sibuk aku bosan. Cari apa? Cari rezeki. Maknanya seolah-olah dia tidak mengimani bahawa rezeki itu Allah yang bagi. Sehingga kita lupa bahawa kita yang ada tanggungjawab yang besar. Rezeki ini betul, rezeki ini Allah bagi. Allah bagi dan tentukan dah rezeki kita ni. Sejak bila? Sejak azali lagi. Allah dah tentukan rezeki kita. Cuma kita kena usaha. Kena usaha. Jangan berserah saja. Allah sudah bagi rezeki. Tak payah kita kerja. Tak boleh begitu. Itu tawakalnya tinggi tu. Tak jadi. Dia kena cari rezeki juga. Usaha. Jadi rezeki ni kok orang kata cari usaha. Okey, memadai. Apa yang kau dapat, syukuri. Kalau apa yang dapat, syukur. Kau syukur, Allah tambah. Tak dapat, tak apa, redha. Itu sifat begitu. Tapi kalau dia perlu cari rezeki sampai kewajipan tinggal, silap. Memang jauh. Apatah lagi kalau dia sibuk mencari rezeki, sembahyang tinggal. Tak berbaloi kita. Walaupun dapat berlumur rezeki besar macam mana pun, tapi kau sembahyang pun tidak. Pergi solat Jumaat, bos tak mau lepaskan. Tak berbaloi. Sikit lagi ya. Lepas tu pula sibuk lagi cari rezeki sampai maruah kita sebagai Muslim pun tergadai. Contohnya cari rezeki, tempat cari rezeki itu pula menetapkan. Dia kata apa? Boleh kerja sini perempuan, tapi duduk dalam pakai skirt lah. Hari ini kalau perasan itu kita kan orang Islam kita sanggup tanggalkan maruah tu, berangkat. Tak padan kita, tak padan. Biar sikit halal dan tidak mengganggu ibadah kita, kewajipan kita kepada Allah. Itu rezeki yang halal lagi berkat. Ya. Jadi Quran Sunnah ni jangan jauh, kena belajar. Tidak tahu baca, kena cari guru, boleh baca. Sudah pandai baca, yalah orang cari kelebihan lain, hafal Quran. Tu anak-anak hantar hafal Quran. Kita sendiri mampu hafal. Lepas tu tadabbur, kena faham Quran. Caranya macam mana? Caranya di saatmu.
Majlis ilmu adalah tadabbur Quran. Majlis ilmu begini adalah tadabbur Quran. Kita cerita apa Quran. Apa tidak apa hadis, berkaitan hadis. Namanya kita nak supaya faham tentang hadis Nabi, pegang sungguh-sungguh. Dan ada kaitan dengan apa yang ada pada Quran. Maknanya begitu. InsyaAllah kita tidak akan sesat selama-lamanya. Bahkan itu disebut menuntut ilmu itu menjadi kewajiban kita sebagai Muslim. Tuntut ilmu ini tidak semestinya kau masuk sekolah, bukan apa sih sekolah balik ni kita ni. Tidak. Kita syukur masjid kita, surau kita ada anjur majlis ilmu. Maka duduk, itu cara kita untuk ilmu. Tutup guru kita, ustaz-ustaz kita buka kita. Duduk, dengar. Menambahkan kefahaman kita. Sebab Nabi sebut may yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Barang siapa yang Allah berkehendakkan baginya itu kebaikan, maka Allah campakkan kefahaman agama pada dirinya. Bila Allah pilih kita duduk dalam majlis ilmu ni, duduk begini, itu tanda Allah bagi kebaikan pada kita. Sebab melalui majlis ilmu itu akan mendatangkan kefahaman agama kepada kita. Tapi bukan senang, bukan mudah duduk majlis ilmu ni, bukan mudah. Baru mau duduk orang call ataupun orang WhatsApp. Aku tunggu sudah di Maimunah ni, mari. Contoh gitu ya. Dia banyak saya cubaan, banyak cubaan. Itu biasa tuan, itu biasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Kita berhenti setakat itulah. InsyaAllah kita akan sambung lagi akan datang. Ada soalan? Ada? Kalau tiada, insyaAllah panjang umur kita jumpa. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqana min ba'di tafarruqan ma'suma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bukan membaca tasbih kafarah suratul Asr. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr alladziina aamanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.